Saya Syazwani Mutia Waka, umur saya 32 tahun, dari Sedayan, Seremban. Anak saya, Lik Ni ni batuk, dia berkahak. Dia kalau dia nak tidur, saya perasan dia berbunyi. Dia tak selesa lah. Bila saya pakaikan dia, dia punya tidur tu tak terganggu, lepas tu batuk dia pun berkurang. First day tu nampak kurang, bila lepas 3 hari tu, dia semakin membaik. Ya, saya akan mengesyorkan, sebab benda yang baik kan kita kena syorkan lah.